Okey, apa itu super partner? Okey, tuan-tuan dan puan-puan, apa itu super partner? Super partner adalah taraf baru di dalam halu telco sekiranya ahli ataupun rakan negara halu telco memenuhi kriteria berikut, mereka berhak mendapat kemas kini secara automatik automatik kepada super partner. Okey, macam mana anda boleh dapat taraf super partner ni? Okey, yang pertama adalah status halu club aktif. Mestilah aktif Macam mana nak dapatkan status halu club? Anda boleh terus kepada kita punya live chat. Okey, syarat-syarat halu club ni pula ada yang sebelum ni kita dah bagi. Tidak boleh buat telco lain selain halu telco. Fokus kepada produk halu telco sahaja. Okey, yang keduanya adalah traffic incentive tier pertama, yang mana direct anda yang anda jual SIM card yang tier first lebih daripada RM500. Okey, yang C pula merupakan rakan negara eksekutif sekurang-kurangnya 3 bulan ke atas. Sekiranya laju juga dalam masa tempoh 2 bulan tu, kita terpaksa, bukan terpaksa, kita accept juga sebab dia laju dalam membuat jualan SIM card Halo Telco. Dan juga umur hendaklah daripada 18 tahun ke atas. Okey.